Mari kita berbicara tentang lauk sahur pertama hang. Sorry lah, kita bergurau je. Dia macam ni sebelum aku nak borak pasal Arsenal, aku dengan Faiz nak kena bagi disclaimer terlebih dahulu. Kadang-kadang memanglah kami maki, kadang-kadang memanglah kami banter, tapi janganlah korang layan kami macam kami ni pembenci. Kami bukan pembenci tegar. Kami ni adalah fans of drama. Jadi di mana sahaja ada drama dan plot twist, di situlah kami berada. Jadi itu adalah the only reason kami bangkitkan topik-topik semua drama kami layan, telenovela kami layan, drama daripada Filipin Panggil Kau Sayur pun layan, sinetron pun kita layan. Drama yang main You Never Walk Alone di training ground pun kami layan juga. So banyak benda yang kita layan. So let's talk about Arsenal, Faiz. Kerana title race season ini sangat berliku. Di satu saat Arsenal berada jauh di hadapan. Kemudiannya di satu lagi saat Manchester City merapatkan jurang. Tetapi selepas itu Manchester City pula yang drop points dan Arsenal berjaya membesarkan semula jurang. Dan kemudiannya Arsenal pula yang awal pagi tadi drop points once again menentang Wolverhampton Wanderers dan kini jurang perbezaan di antara mereka dan Man City hanya sekadar 5 mata dengan Manchester City memiliki 1 game in hand dan juga City akan berdepan Arsenal di Etihad pada bulan April nanti. Berbaki 13 perlawanan juga. Jangan kita lupa 13 perlawanan di dalam Premier League. Boleh kita briefly talk about the game, Faiz? Boleh. Saya rasa perlawanan ini bermula dengan waktu sahur untuk rakyat Malaysia yang menyambut pada hari ini, Kish. 4 pagi tadi. Kalau melihat kepada line up pasukan Wolves, Kish, dia ada beberapa pertukaran yang daripada first half of the season lah. Ada beberapa pemain fixture dalam tu. Tidak ada Hwang Hee-chan yang cedera. Ada Mane, bintang 18 tahun daripada Akademi Wolverhampton yang sudah pun memulai perlawanan untuk Wolves dalam 5-6 perlawanan yang menjadi sensasi di sana sekarang ni. Dia main full game at 18 year old. Dia main full game. Dan dia yang hujung-hujung tu tolak Gabriel Jesus. Okey, itu kita sembang lagi. Tapi dalam perlawanan ini, Kish, saya rasa di kedudukan 2-0 selepas gol daripada Piero Hincapié di minit ke 50 lebih ataupun 60 lebih tu. Saya rasa ini adalah bak kata rakan-rakan broadcaster di UK, a comprehensive win lah untuk pasukan Arsenal, Kish. Tetapi drama di Molineux ni, Kish, saya masih ingat beberapa bulan yang lalu Manchester United pun ada dengan Ruben Amorim. Kalau saya ingat, Wolves bukan sekadar mengikat Arsenal sebelum ini. Wolves juga ada drama dengan Manchester United. Juga hampir-hampir mencipta kejutan menentang Liverpool. Hampir mencipta kejutan menentang Arsenal di Emirates. Yes, so this is not a team yang sebenarnya walaupun mereka berada di kedudukan tercorot, but in recent months, mereka ada tanda-tanda kemampuan mencipta kejutan. Ya, senang-senang macam inilah. Wolves bawah Victor Pereira dengan Wolves bawah Rock Edwards ni berbeza lah. Dua entiti yang berbeza lah. Jadi, ketika 2-0 tu, Kish, saya pun tak faham kenapa Arsenal dah mula sampai sindrom dia. Sindrom di mana mereka cuba untuk mengawal perlawanan dengan hanya bertahan dan bermain sesama sendiri, tidak melakukan attack lagi. Jadi perkara ini kan kita dah nampak sebelum-sebelum ini, bakal menjadi satu perkara yang memakan diri lah untuk pasukan Arsenal. Dan juga ada beberapa pemain yang pada pandangan saya, Kish, was playing in hiding. Eberechi Eze was playing in hiding, takut untuk menunjukkan karakter ataupun kemampuan beliau. Victor Gyökeres sangat-sangat mengecewakan. Tidak ada satu pun shot on target daripada beliau. Dalam 25 perlawanan yang beliau bermain dengan Arsenal, 15 perlawanan dia tak register shot on target langsung. Kish. Semalam was very disappointing lah. Dan juga saya rasa David Raya juga boleh melakukan satu perkara yang lebih baik untuk kedua-dua jaringan. Kerana kalau anda lihat jaringan kedua tu ada miscommunication dengan Gabriel dan Gabriel sangat marah. Saya tak tahu dia marah kenapa. Saya rasa dalam keadaan tersebut 9 times out of 10, Kish, keeper akan shout leave it to me lah. Tapi dia yang tanduk sendiri sampai ke pemain pasukan Wolves dan menjaringkan gol dan dia marah David Raya. Jadi nampak tense, Kish, camp pasukan Gunners ni, Kish, selepas perlawanan menentang Wolves pagi tadi. Ada satu trend yang kalau hang observe daripada Arsenal, especially in the last 2 months,
majoriti perlawanan mereka akan mencipta lebih banyak XG daripada set play berbanding open play. So contoh menentang Manchester United, menentang mana-mana pasukan pun, set piece, set play, expected goals mereka jauh lebih tinggi berbanding open play. That has been one of the criticisms terhadap pasukan Arsenal, bahawa penciptaan peluang mereka daripada situasi open play itu kurang memuaskan. Perlawanan menentang Wolves awal pagi tadi, Faiz, open play XG mereka was around 1.6. Tetapi set play XG mereka sangat rendah. Okay. So it was a different game altogether. Aku tak tahu kalau benda tu was conscious ataupun part and parcel of Wolves disabling Arsenal in set piece situations. Tetapi that was one of the reasons yang aku rasa semalam, especially in the second half, diorang ended up collapsing the way they did. Arsenal macam ni, Faiz, in a lot of games yang mana mereka dominate, they will always find a way to create chances through open play. Tetapi dalam situasi di mana mereka memerlukan some form of breakthrough, they can always bank on set piece. So mungkin dalam sebuah perlawanan skor 0-0, pasukan tu low block, dia bergantung kepada set play untuk break the deadlock, dan kemudiannya the floodgates are open dan dia boleh mencipta lebih banyak peluang melalui open play. That has always been the script. Perlawanan kali ini was very different dan bagi aku menunjukkan tanda-tanda kelemahan psikologi. Adalah kerana they were 2-0 up, and the first half and the second half were two very different games. First half tu Arsenal were completely comfortable, cruising in their element. Selepas mendapatkan jaringan kedua tu dan ada sedikit peningkatan intensity daripada Wolverhampton Wanderers, in that moment, all of a sudden, hang nampak Arsenal began to retreat. Dan the decision to retreat tu yang aku rasa is a psychological weakness. Dan kadang-kadang kalau Arsenal retreat pun, dia boleh still menggunakan set piece to find that additional goal to widen the gap. Semalam dia tak dapat buat benda tu. Awal pagi tadi dia tak dapat buat benda tu langsung. They retreated dan membenarkan Wolverhampton Wanderers untuk bermain dengan lebih banyak freedom. Dan bila hang benarkan pasukan lawan ni, Faiz, tak kisahlah mereka ketinggalan 1 gol atau ketinggalan 2 gol, bila hang bagi diorang kebebasan untuk bermain seperti itu, every minute adalah hang akan nampak sedikit peningkatan dari segi keyakinan. Dan dia jadi compounding effect. Dia compound, dan by the time hang dah 20 minit bagi dia pemain, they are at a level of confidence that is higher than yours already. Level of confidence yang boleh menjaringkan gol. Hang tahu tak berapa penguasaan bola di separuh masa kedua? Wolverhampton Wanderers 56, Arsenal 44. Why would you do that? Tidak ada justification sama sekali untuk pasukan yang mendahului Liga berdepan dengan pasukan yang paling corot di Liga dengan rekod mata terendah sepanjang penganjuran Premier League untuk anda membenarkan mereka mendapatkan penguasaan bola lebih daripada anda. Anda faham maksudku? It is not feasible, it is not called for, dan you simply cannot do it. Kalau tengok comments daripada Mikel Arteta, he was saying the exact same thing, which is we completely deserve the result sebab the standard of the game in that second half was nowhere close to the standard required to win a Premier League game. Dia bukan cakap to win the Premier League, dia kata to win a Premier League game. Untuk nak menang sebuah perlawanan EPL, your performance and the way you drop back and retreated was not good enough. Dan kat sini yang aku nak sebut, at the start of the season, ini adalah jenis-jenis perlawanan yang mana Arsenal would steamroll past the opposition even in the second half. Right? Dah ada 2-0, dah ada kebebasan sedikit, you tambah lagi 2. You tambah lagi, right? But in this game, the fact that they didn't do it bagi aku adalah, again, we go back to the same conversation again. Tanda-tanda kelemahan psikologi dalam Arsenal. Aku borak benda ni dengan seorang kawan. Adakah situasi Arsenal dan kelemahan psikologi? Benda ni sangat menarik untuk aku. Aku tahu kadang-kadang kita berjenaka, kita melihat elemen-elemen komedi dalam insiden-insiden ini, tetapi most of the time, Faiz, ini adalah situasi yang sangat menarik. Kerana persoalannya, kadang-kadang hang ada sebuah pasukan yang inexperienced, tetapi hang ada seorang jurulatih yang experience. Luis Enrique lah. Luis Enrique.
in the case of Arsenal, because Mikel Arteta has only won one trophy with them, dia adalah seorang jurulatih yang exceptional. But because he has only won one trophy, dan pasukan ini juga rata-ratanya was not even part of the team yang won that trophy with Arteta. Right? Most of them have moved on. So ada satu situasi di mana dua-dua pihak adalah pihak yang kurang berpengalaman. Dan perkara tersebut is starting to show in moments like this. Of course, bukan aku nak mengatakan keputusan malam tadi bermakna Arsenal are out of the title race. No. For all you know, dia bangkit semula menentang Spurs. Dan kalau dia menang lawan City at Etihad, it's a different story altogether. But this sort of collapses, dia bukan macam, kalau macam City baru-baru ni draw ke collapse ke apa, you don't put it down to mental strength. You put it down to this team memang is nowhere close in terms of momentum, nowhere close in terms of quality. Arsenal are by far the best team, quality-wise. Tapi bila Arsenal yang collapse tu, it is not a quality problem, it's a psychological problem, Faiz. Ya, dan psychological problem ni kita boleh nampak dengan nyata di atas padang. Ada beberapa insiden dalam perlawanan pagi tadi yang menarik perhatian aku. Salah satunya adalah Arteta sentiasa ini nak menunjukkan betapa desperate, betapa terdesak pasukan ini untuk memenangi Premier League pada musim ini. Satu, Arteta daripada first half lagi dah mula terrorize pegawai keempat. Pegawai keempat dah mula terrorize. I mean, Arteta itu sentiasa menjadi karakter dia. Tetapi untuk dia lakukan perkara tersebut seawal separuh masa pertama dalam keadaan beliau masih lagi ada 5 poin ataupun 7 poin at that point mendahului Liga, itu menunjukkan sedikit tanda-tanda desperation lah daripada dia. Nombor 2 adalah David Raya. He was very frantic from the get-go last night. Rasanya macam mana? Rasanya kalau kita tengok balik sepanjang sejarah semua pemain-pemain ataupun penjaga gol yang memenangi Premier League bersama-sama dengan mana-mana pasukan, mereka ada satu calmness, ada authority di mana itu konsisten sepanjang musim dan akhirnya mereka memenangi Premier League bersama-sama dengan pasukan. Kerana kita sendiri tahu penjaga gol adalah elemen yang antara elemen yang terpenting dalam pasukan kalau anda nak memenangi Liga. Tengok pula mimik muka sebahagian besar pemain-pemain dia ketika mereka masih lagi leading 2-1. Ketika gol pertama Hugo Bueno, gol lencongan itu. Reaksi mereka seolah-olah itu dah menjadi gol kemenangan untuk Wolves dah. Itu nampaklah psychological effect yang Han katakan tadi. Fragility of your mind. Dan Han tengok pula apabila pergaduhan di antara, bukan pergaduhan lah, salah faham ataupun apalah di antara Nicolas Jove, set piece coach mereka dengan pemain mereka sendiri selepas gol kedua itu dijaringkan oleh pemain Wolves. Dan all together semua benda ini culminated dekat insiden selepas whistle penambat dibunyikan oleh Gabriel Jesus di situ dengan Mosquera, centre back pasukan Wolves. Dan saya rasa perkara-perkara ini tak salahlah untuk kita point out fragility in terms of psychology dekat pasukan Arsenal ni. One final discussion sebelum kita wrap up this conversation. Aku nak tanya Hang, what can we deduce? Apa yang boleh kita rumuskan daripada situasi Victor Gyökeres di Arsenal? Because there is a player in there yang Hang tak boleh nafikan. Ketika dia ditandatangani oleh Arsenal, kan ketika itu debatnya adalah should Arsenal sign Gyökeres ataupun Šeško. Target utama pada asalnya adalah Benjamin Šeško. Kemudiannya mereka berhijrah ke arah Victor Gyökeres. But the question is, what exactly is the reason behind dia punya struggle bersama Arsenal so far? Pada tahun 2012, ketika Arsene Wenger mendapatkan Olivier Giroud daripada Montpellier di Liga, ada kerisauan yang sama bahawa ketika itu pasukan Arsene Wenger bermain free flowing beautiful football ni tidak akan dapat sama wavelength dia dengan Giroud yang lebih agricultural, yang lebih 90s, yang lebih tidak mengutamakan estetika dalam permainan beliau. Tetapi apa yang Giroud tawarkan adalah dynamism yang berbeza dengan attacker Arsenal pada masa itu.
Dan hasilnya apabila beliau sudah pun memahami cara permainan pasukan Arsenal ni, beliau hanya perlu maximize apa yang dia ada untuk menyudahkan peluang-peluang ini. Hasilnya Giroud menjaringkan ratusan gol bersama-sama dengan pasukan Arsenal. Tetapi dengan Gyökeres, Kish, beliau datang dengan satu ketika Arsenal ada satu perubahan daripada segi identiti permainan mereka. Sekarang ni Arsenal tidak lagi menawarkan permainan-permainan yang cantik. Mereka menawarkan brutality dalam permainan mereka, satu transitional play yang kadang-kadang kita tengok mereka tighten up di bahagian belakang dan cuba untuk bank on one goal daripada set piece. Itu adalah cara permainan mereka, sama ada kita suka ataupun tak. Dan itu menjadi salah satu faktor kesukaran untuk Gyökeres mengadaptasi. Kerana kalau dia buat 3 larian di belakang, tak dapat bola, beliau takkan buat dah yang keempat. Tapi mungkin yang keempat itu yang midfielder beliau perlukan beliau untuk lari ke belakang kan. Jadi perubahan itu masih lagi tak kena, dan perubahan inilah yang saya rasa masih lagi tak menjumpai link di antara Gyökeres dan juga pasukan Arsenal cara mereka bermain sekarang ni. Ada satu lagi school of thought yang menarik kerana Gyökeres adalah seorang pemain yang tidak pernah terkenal dengan kemampuan hold up beliau. Kalau di Coventry ataupun di Sporting Lisbon, ini adalah pemain yang terkenal dengan larian-larian into the channels, running into the space. That was one of the main concerns apabila dia menandatangani kontrak bersama Arsenal. Salah satu kerisauan terbesar adalah bagaimana pemain dengan ciri-ciri tersebut akan menyesuaikan diri dengan A, corak permainan Arsenal, but also B, reality Arsenal di Premier League, di mana most of the games are not going to be games yang hang dapat ruang di belakang defender. Most of the games, pasukan-pasukan akan melakukan satu unit defensif yang ketat untuk tidak memberikan ruang. It is always a case of minimal space. So dalam situasi di mana ada minimal space, is Gyökeres really the right man? Dan aku rasa selepas dia masuk bulan Jun, Julai, and it is now March, after all these months, I can understand those concerns. Because sekarang, apabila berdepan dengan pasukan-pasukan yang mengawal ketat pergerakannya, there's very little he can do. Very little he can do. And as a result, benda tu mengacau sendiri corak permainan Arsenal. Kebolehan hold up dia is definitely far from ideal yang diperlukan oleh pasukan Arsenal di bahagian hadapan. Dan aku rasa in a very weird way, the signing of Victor Gyökeres has added unnecessary pressure on them. Sebab sekarang ini, setiap kali Victor Gyökeres gagal menjaringkan gol ataupun bermain dengan kurang efektif di atas padang, pelbagai jenis persoalan, kritikan kesemuanya dilontarkan ke pasukan Arsenal dan juga Mikel Arteta. Every game, there is a huge fresh load of pressure that is being dumped on them because your striker is underperforming. Padahal the main mission is the title race. But now you've got this side problem that is being thrown onto you as well. So it's a very complex situation yang bagi aku sekarang tak menolong langsung pasukan Arsenal. Salah satu-satunya justifikasi yang aku boleh fikirkan untuk mempertahankan keputusan Arteta dan juga board Arsenal mendapatkan Gyökeres ni adalah mereka mahu mendapatkan profil yang berbeza. Kalau nak hold up play, mereka boleh tunggu Kai Havertz semua dan main dengan Kai Havertz, dan kalau perlukan someone mobile yang boleh berlari ataupun boleh sprinting into space, itu adalah Gyökeres. Tetapi penggunaan dia masih lagi kita belum nampak sekarang ini, penggunaan yang efektif untuk striker yang bernilai berapa? 60 juta pound. 60 juta. The easy thing to do, I mean, dalam bola sepak ni perkara yang paling mudah adalah untuk sentiasa pinpoint the fault on the individual only. Tetapi kadang-kadang it is a lot more complex than that. Individual itu sudah tentu ada beberapa perkara yang harus dia lakukan dengan lebih baik, tetapi pada waktu yang sama seperti yang Hang katakan, penggunaan, how you profile and use the player in specific game states, in specific game context, against specific opposition, perkara-perkara tersebut memainkan peranan. Especially kalau kita mengambil kira realiti bahawa sometimes a player's role in a team is to offer variety. So itu adalah realiti yang harus. Apa yang kita nak tunggu sekarang ni hanyalah perlawanan Manchester City dengan Newcastle. Bila tu? Saya tak tahu lah, hujung minggu ni lah. Tapi ujung minggu, next game is also not London Derby, eh? Ya. Ego Tudor. Ego Tudor at the wheel, brother. At the wheel. Untuk What a title race we have on our hand.